Ha, tengok ni, kami tengah pasang frosted pattern decoration dekat tingkap dan pintu rumah customer. Nampak simple, tapi hasilnya memang mengubah suasana rumah. Corak frosted ni bukan je untuk cantikkan rumah, tapi juga bagi privasi. Cahaya masih boleh masuk. Kami ada pelbagai pilihan corak yang moden, klasik, minimalis, ikut cita rasa tuan rumah. Nak guna untuk pintu, sliding atau tingkap bilik pun boleh sangat. Hasilnya, ruang nampak lebih eksklusif. Ada style, ada fungsi. Dan paling penting, senang nak jaga. Kalau anda tengah cari cara nak upgrade cermin rumah dengan bajet berbaloi, frosted pattern decoration ni memang pilihan terbaik. Hubungi kami, tim Sun Ice Tinted Workshop. Kita datang ukur, desain dan pasang terus. Mudah, cepat, kemas.